What tinggal itu aku tahu kok tentang pantat ini. Ya, mari kau tuh. Mari. Oke, mari. Alright, selamat pagi semua. Selamat pagi. Alright, first of all, saya akan perkenalkan diri saya. Oke, nama saya Reniel dan kamu boleh panggil saya Re. Dan ini kawan saya, nama dia Nata. Dan kami dua akan menjadi kamu punya guide untuk hari ini. Oke, alright. Welcome to Mari Mari Cultural Village. Oke, Mari, it's our tagline. Oke, every time kami akan cakap mari, it mean kamu mesti stay dalam kamu punya grup dan kita akan jalan sama-sama. Oke, alright. Dalam Mari Cultural Village ini, kita akan visit 5 rumah, which mean Dusun, Rungus, Lundaye, Bajau, dan juga Murut. Oke, Dusun adalah suku kaum yang terbesar di Sabah, seperti yang kamu tahu. Oke, di mana-mana saja kamu pergi, kamu akan jumpa ini Dusun Tribe. Oke, alright. Pada zaman dahulu, Rungus, Lundaye, dan juga Murut, dia mengamalkan itu hot hunter. Oke, ya. But dia ada perbezaan di antara 3 suku kaum ini. Rungus, Lundaye pada zaman dahulu dia hanya potong kepala untuk lelaki saja. Ataupun budak lelaki saja. Tetapi Murut dia tidak kisah kau perempuan, baby ataupun lelaki, dia akan bunuh dan potong kepala kamu. That's why Murut sangat-sangat ekstrim pada waktu dahulu. Alright? Sebab itu, sebelum kita masuk pergi rumah Murut, dalam kumpulan kamu mesti vote 1 orang leader. Vote 1 orang leader. Jamal. Kamu mau jadi leader? Jus. Ada sedikit mulutnya lah. Hah? Kalau tidak dapat jawab soalan ada denda. Wow. Kalau ada yang mau jadi grup leader, saya akan pilih. Siapa nama yang bertua? Silakan hadapan. Yang tadi bercakap dengan saya lah, Bang, mari. Saya suruh kau bercakap tadi kan? Siapa nama lo? Assalamualaikum. Selamat pagi. Nama saya Suharman Bimbalu. Suharman. Abang Sula kan? Ya. Abang Sula. Oke, Abang Man akan jadi kamu punya grup leader, which is dia bertanggung jawab di atas kamu punya kumpulan. Oke, apa-apa yang terjadi dekat kamu punya kumpulan, dia akan bertanggung jawab lah. Alright, Bang, boleh kah? Boleh. Oke, rumah Murut ini, itu ketua kampung dia akan keluar dan dia akan tanya beberapa soalan lah. Oke, 3 atau 4 soalan. First is, siapa nama kamu? Kamu dari mana? Berapa orang yang kamu bawa dalam grup kamu? Dan yang paling last, apa tujuan kamu masuk dalam rumah Murut? Oke, boleh? Lepas ini kita visit, kau pikir lah jawabannya. Tidaklah, bahasa Melayu juga. Bahasa Sabah juga. Oke, boleh? Oke, bagi tekan sedikit. Abang tuh. Oke, selepas kita habis visit ini 5 rumah, kita akan pergi performance hall untuk tengok itu tarian tradisi. Oke, selepas habis kita tengok tarian tradisi, kita akan pergi dining hall untuk dapatkan kamu punya lunch. Alright? Oke, sebelum kita mula, kita ada 3 rules, general rules saja, peraturan biasa. First is jangan smoking in this area, especially dalam village nanti. Second is jangan buang sampah merata-rata. Ketiga adalah jangan petik apa-apa bunga, sebab bunga ada beberapa bunga yang sangat berbahaya lah. Jadi ada racun. Alright? Boleh? Ready? Ready. Alright, come, mari. Mari.
Mandakan. Dulu. Tuh. Enjoy ya tuh, hati-hati. Dapat video. Jembatan gantung. Jembatan tanpa ruli. Cantiknya air itu. Jernih. Oke, now ini adalah rumah kita yang pertama, which is ini adalah rumah daripada suku kaum dusun. Seperti yang saya cakap tadi, dusun adalah suku kaum yang terbesar di Sabah. Dan dusun juga dia mempunyai beberapa sub etnik yang berbeza. Oke, mengikut tempat lah, macam yang kamu sedia tahu. Contohnya, dusun Tindal, dusun Kimaragang, dan juga dusun Tatana. Oke, basically dusun ini dia akan lebih tertumpu di bahagian pendalaman Sabah. Oke, seperti dusun Tindal di bahagian Tambunan. Oke, dusun Kimaragang di bahagian Kota Marudu. Oke, dan dusun Tatana. Oke, di bahagian Kuala Penyu. Oke, dan Kadazan. Oke, Kadazan juga pada zaman dahulu, actually Kadazan ini pun dia daripada suku kaum dusun. Oke, tetapi dia sudah terbahagi kepada dua. Oke, sebab itu kita ada Kadazan dusun. Kadazan dia ada dua jenis kadazan saja. Kadazan papar dan juga kadazan penampak. Alright. Dan lebih spesifik lagi, kadazan ini dia lebih tertumpu di bahagian bandar. Oke, dusun lebih tertumpu di bahagian pendalaman. Kadazan lebih tertumpu di bahagian bandar lah. Oke, dan saya percaya kamu semua tahu, oke, kalau kita ada mixed blood sudah, contoh dia macam Sino, Kadazan begitu, dia campuran daripada Cina dan juga Kadazan lah. Saya juga daripada salah satu suku kaum itu yang sudah mixed blood, Sino Kadazan. Alright, oke, kita mari-mari. Ini adalah tangkok, oke. Apa itu tangkok? Kalau kamu bisa nampak punya bentuk, dan tangkok. Suku kaum Kadazan dusun, dia sangat terkenal dengan penanaman padi, betul. Penelayan, betul. Jadi kalau tangkop apalah? Tangkop tempat padi kan? Betul. Tangkop adalah tempat penyimpanan padi. Oke. Sebab suku kaum Kadazan dusun ini dia sangat terkenal dengan itu farmers. Oke. Seperti yang kita tahu juga, serta suku kaum Kadazan dusun yang habis menuai padi, itu padi akan diletakkan di dalam ini tangkop lah untuk menyimpan itu padi. Jangan dicoba. Enggak. Ini pokok ini yang kaya Kok Siri boleh subscribe Kirai. Where is this? Siri.
Pek sikutan. Okay, so sudah ya sambung explain. Alright, so ini rumah suku kaum dusun. And then kalau dusun kebiasaannya dia orang akan tinggal di rumah bambu. Right? So kenapa guna bambu? Ini adalah antara bahan yang paling senang dia orang coba di dalam hutan dulu. So macam yang kamu nampak 80% daripada rumah dusun ini dia dibuat daripada bambu, 20% daripada pokok durian. Okay? And then that's why ini rumah dia orang panggil walai siliu. Right? Walai itu maksudnya rumah, siliu itu bambu. Right? And then ya walai siliu. So saya akan tunjuk bilik dulu. Alright, so di sebelah kiri ini bilik untuk bayi dan juga ibu bapa. Dan sebelah kanan saya bayi ada sikup kah? dadu nenek. Mana? Dan anak Sikup. lelaki yang belum kawin akan tidur di ruang tamu. And then anak perempuan akan tidur di atas. So cara untuk jaga anak perempuan dulu, bilik ni dia orang akan buat dia lagi tinggi. And then dia orang akan letak tangga. So kalau di setiap malam anak perempuan tidur, dia orang akan naik atas. And then bapa dia akan jaga di tangga. So dia akan ya, supaya tidak lari. And then, untuk perayaan terbesar bagi suku kaum dusun, dia dikenali sebagai pesta Ka'abatan. Ka'abatan ini dia pesta menuai padi untuk suku kaum dusun. And then dalam rumah ini kita akan try 2 minuman tradisi dan 1 makanan tradisi. Okay, itu tapai di sebelah sini kita panggil liki. Right? Beri boleh. Mari kita pergi sebelah sini. Oke, mari. Beri, tolong rasakan. Jangan minum dulu. Siapa yang boleh Kita try? minum sama-sama. Oh, minum sama-sama. Coba, tidak boleh minum haram. Ada yang boleh minum lagi? Pegang dulu, jangan minum dulu. Kita Pegang aramai. saja, kita aramai sama-sama. Ada lagi? Nih, minum nih. Barong. Jangan tidak barang. Berapa usia dah? Air. Alright. Di malam kita jumpa. Alright, kita Aramaiti. aramai sama-sama. Mari. Alright, Cara sebutnya. Kira 1, 2, 3. Aramai. Tompinai. Jumpa di malam. Ya. Lugai. Jaga kocak ah. Soto ada. Kabayaw nih, mixnya nih. So untuk minuman yang pertama Itu enggak boleh, tapi nasi sama juga. bawang Mabuk enggak? fry makanan tradisi, tapi jangan risau untuk makanan semua boleh try dia halal. Terus mari. Ini apa nih? Tapi kalau cheese enggak boleh. Ini dapur. Tuhau. Ikan masin. Botarap. Ini unik sudah nih. Anu nih. Ini modern sih nih. Kalau modern sudah. Sekarang belum ada sih. Dari orang yang buat juga tuh. Ya, lain orang buat lain masam. Ada masam, ada manis. Oke. Alright, so kita tradisi orang dusun. Ini kena panggil linapak. Linapak ini dia dari bahasa dusun. So linapak
Yang boleh minum sila hadir. Kami antar sisa. Bari. Alright. So bambu yang kena durian dia kena papai and then dia kena suling. Dia punya periksa. So dia Iya. Alright, untuk grup kita, ini adalah rumah kita yang kedua, which is ini adalah rumah panjang rungus, oke? Rungus nih kamu boleh jumpa ini suku kaum di bagian Kudat lah, oke? Dan dia sangat terkenal dengan dia punya pembuatan madu. Kita kenali dia sebagai madu kelulut, oke? Ya, lepas ini kita akan try itu madu kelulut lah, oke? Stingless bee honey, alright? Di rumah rungus ini juga kita akan tengok, oke, bagaimana cara pembuatan api, oke, menggunakan cara tradisional pada zaman dahulu, yang mana pada zaman dahulu kita tiada lighter, oke, dan pembuatan api ini adalah salah satu syarat, oke, sebelum kamu berkawin pada zaman dahulu lah untuk suku kaum rungus. Lelaki dan perempuan harus tahu bagaimana untuk kasih hidup api. Kalau tidak pandai kasih hidup api, tidak boleh kawin. Ya. Macam mana mau kawin kalau tidak tahu kasih hidup api? Tidak tahu. Tidak. Zaman dulu tidak, bang. Macam mana kamu mau memasak kalau tidak api? Tapi jangan risau. Yang kami dia stingless bee honey, nama dia adalah madu kelulut dia. Spesifik nama Madula. Ini lebah nih. Masuk dalam Yunus. Macam bukan kelulut. Oke bang, come on. Lebah. Ya, mari. Oke, sekarang kita akan dengar Abang Yunus explain pasal madu kelulut. Nah, dia try dulu. Melipoli. Ah, yes. Oke, teruskan bang. Buat sedikit, kami pun mau belajar juga. Iya. Tani yang melipoli ini, dia ada satu jenis yang besar lagi. Dia besarnya tuh macam dia dengan bentuk depan dah, lebah. Dia jenisnya madu yang kan dia terus kau punya madu anu. Tapi basically orang yang Bulatan besar. Oke. Rumah panjang rungus. Actually ini adalah sampel saja because dia punya original dia boleh lebih panjang daripada inilah. Oke, dia estimate sampai 1 kilometer panjang. Oke. Dan dalam rumah dia ada 5 Oke, sebab apa? Pada zaman dahulu untuk satu village itu dia hanya ada satu rumah panjang dan semua family akan tinggal di dalam villa. Oke, dia akan tinggal bersama. Alright? Ya, sebab itu kenapa dia panjang lah. Oke, dan basically oke, dia ada tiga utama. Oke, untuk masuk dan juga untuk keluar. Dan yang satu lagi untuk kemana saja. Pintu di tengah-tengah tuh. Ya, ada pintu. Oke, center tuh. Itu biasanya akan digunakan jika ada hari kematian. Oke, ya hari kematian untuk orang rumus lah. Oke, ya itu COVID, itu mayat akan dibawa masuk
dari pintu depan dan dia akan keluar melalui pintu di tengah-tengah. Dia tidak akan membuat ini bambu dan dia akan buat satu tanda yang baru lah. Oke, ini tanda yang lama, dia akan buat tanda yang baru dan dia akan gunakan ini bambu stick untuk kasih ikis dia. Oke, di dalam ini adalah bambu skimmer panas dan itu abu yang ada dekat itu asap tuh, itu abu, itu bara dia akan jatuh ke bawah dan bakar itu skin dia dan di sanalah dia akan dapat itu abu. Alright, oke, mari. Kamu on. Siapa yang ada? Ronsang Seda. Kamu? Oke. Ini dia ya. Bukan. Bukan? Oke, bukan. Coba. Salah. Ada lah. Pakai. Sorry ya. Sekarang kita tengok ini abang, ini warrior, dia boleh kawin atau tidak. Oke. Dia rasanya jodoh saya. Dia ulang paling depan lagi. Ini harus kiri yang bilang. Dia rasanya bilang kakak tuh. Boleh sudah pro. Pas itu dia akan tiup. Semua. Actually asap dia ini juga boleh kamu buat untuk halau nyamuk lah ya. Bukan jatuh api tapi itu asap ini pun boleh halau saya juga. Oke. Iya, oke. Sini lah Mir, kita tengok Mir. Iya. Hati-hati ya pelek. Tekan dia tekan. Oh, ditengok kau si korok Mir. Enggak ada asapnya kesiang. Belum boleh kawin, belum boleh. Kesiang. Liza sini. Di sini apa? Satu na. Jatuh semua. Oh, turun. Kita sana dah main terjun. Dia kena lu. Dati. Keringat bahasa Amir. Menggusuk api. Kalau menggusuk yang satu itu tidak ada keringat. Boleh. Kita punya hajau tuh. Kalau dekat rumah dusun, Kadazan, dia digunakan untuk penyimpanan makanan, barang-barang. Tapi di Lundaya ini kalau kamu nampak di sana tuh, nanti kamu akan tengok lah apa yang disimpan di dalam. Simpanan mayat. Gitu bilang. Iya. Anulah orang yang sudah tiada. Betul. Dia kira macam coffin orang dulu. Dia akan masuk. Banyak tajam sini kan? Banyak. Tapi itulah heran kan. Macam mana orang kasih masuk itu badan mayat tanpa orang kasih putus. Putus. Boleh masuk bulat-bulat. Iya, boleh. Ini Liza. Solun daya maksudnya Yang kau dekat-dekat. orang daya ini ya kedalaman. Orang ini solun daya Boleh tengok dalam nggak? Boleh. Kalau ada kepala.
So dia ada dua jenis potong kepala juga. Oke, satu big boot, satu lagi small boot. So, untuk big boot nih, orang akan bila orang pergi potong kepala, dia dalam boot yang besar, kepala itu akan kena simpan dalam satu pondok. Pada orang punya right. So petani yang ada tanah besar ataupun dia ada satu kebun yang besar sahaja boleh buat banyak sekali yang besar. Right? So siapa? Alright, betul kaum nun daya buat baju. Alright, so ini baju dia dibuat daripada pokok tarap, wild jackfruit. So untuk dapat satu kain yang besar, satu fabric yang besar, dia akan ambil masa dalam 2 hingga 3 minggu. Okay. So first untuk dapat itu fabric, dia akan ambil kulit kayu. Okay, lagi besar dari ini, and then tuang air, letak air, baru tumbuk dia untuk bagi dia lembut. Once itu kain dia sudah tidak ada getah, boleh kasih kering dia, and then sudah kering boleh terus buat baju. Macam itu. Mana nih? Kain. Pahlawan. Still konsepnya sama. Apa nih? Kemenyan. Nampak itu macam biasa untuk anak perempuan, sebelah sana untuk anak lelaki. Oke. Macam yang saya cakap tadi, orang Bunda ini dia ada di antara jalan yang tinggal di rumah saja, ada juga yang tinggal di rumah sendirian, rumah single house sendiri. So kalau dia orang pilih untuk tinggal di rumah sendiri, family sendiri, dia ada banyak kepala, di mana dia di sekeliling rumah dia satu bilik untuk ibu bapak, and then bilik hidden room, bilik rahasia untuk anak perempuan. So dimana kalau ada musuh try untuk